Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Terima kasih kepada pengurusi majlis, rakan-rakan seperjuangan dan pesyarah yang dihormati sekalian Hari ini saya ingin mengupas satu isu penting tetapi sering terlepas pandang dalam pendidikan kita khususnya pendidikan Islam sekolah rendah iaitu kurangnya akan pentaksiran amali dalam kesibukan kita memastikan murid cemerlang dalam akademik kita kadang-kadang lupa bahawa pendidikan Islam itu bukan semata-mata ilmu di atas kertas tetapi satu cara hidup yang perlu diamalkan di dalam kehidupan seharian kalau kita teliti dokumen rasmi seperti dokumen standard kurikulum dan pentaksiran SKP pendidikan Islam oleh Kementerian Pendidikan Malaysia KPM Jelas dinyatakan bahawa matlamat utama subjek ini adalah untuk membentuk murid yang beriman, berilmu dan beramal. Namun realitinya penilaian jalankan masih terlalu bertumpu kepada kemahiran kognitif iaitu ujian bertulis semata-mata. Murid dinilai sejauh mana mereka boleh menjawab soalan mengenai rukun wudhu, niat solat, jenis najis dan sebagainya tetapi persoalannya, jauh manakah kita sebagai guru benar-benar melihat sendiri murid kita melaksanakan perbuatan-perbuatan itu. Sebagai contoh, dalam bidang dalam tajuk ibadah, murid boleh menjawab dengan betul apakah itu rukun wudhu. Namun, apabila diminta untuk mengambil wudhu, ada lagi murid yang masih tidak menyentuh bahagian tertentu dengan sempurna. Di sini jelas terlihat satu jurang besar antara tahu dan buat serta tahu dan tidak buat. Ini bukan sahaja membimbangkan dari sudut pendidikan tetapi lebih-lebih lagi dari sudut agama. Allah berfirman dalam surah As-Saff ayat 2 hingga 3. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Ya ayyuhallazina amanu limatakuluna ma la taf'alun. Kabura maqatan indallahi an ma la taf'alun. Yang bermaksud wahai orang-orang yang beriman, mengapa kamu mengatakan sesuatu yang kamu tidak melakukannya? Amat besar kebencian di sisi Allah bahawa kamu mengatakan apa yang kamu tidak lakukan. Ini menunjukkan betapa pentingnya keselarasan antara ilmu dan juga amalan. Masalah ini juga berkait dengan sistem penilaian sedia ada yang tidak cukup memberi ruang kepada pentaksiran berbentuk amali. Dalam pelaksanaan kurikulum standar sekolah rendah KSSR, tumpuan besar masih diberikan kepada penilaian bertulis yang dijadikan asas utama pelaporan murid. Hal ini menyebabkan guru lebih menekankan persediaan menghadapi ujian bertulis daripada memberi ruang kepada murid untuk beramal dan menunjukkan bahawa mereka benar-benar beramal dengan perkara tersebut. Apabila ini berlaku, roh pendidikan Islam itu sendiri tidak sampai sepenuhnya kita ini tidak hanya mahu melahirkan murid yang tahu tentang agama tapi murid yang menghidupkan agama dalam kehidupannya. Sebagai tambahan, kekangan masa, kekurangan kemudahan serta beban tugas guru turut menjadi faktor yang menyukarkan pelaksanaan pentaksiran amali ini secara konsisten. Di sesetengah sekolah, bilangan murid yang ramai menyukarkan guru untuk menilai pelajar secara individu. Guru juga kelihatan dibebani dengan tugasan pentadbiran lain yang mengurangkan masa mereka untuk fokus pada aspek penghayatan serta amali. Namun begitu, kita tidak boleh berhenti pada masalah. Sebaliknya kita perlu mencari jalan penyelesaian yang realistik serta mampu untuk kita laksanakan. Pertama, pentaksiran amali perlulah dimasukkan secara rasmi dalam sistem pelaporan murid. Contohnya melalui rekod pemerhatian ataupun rubrik penilaian amali yang mudah. Ini boleh membantu guru menilai murid dari aspek pelaksanaan ibadah, akhlak atau bacaan Al-Quran secara lebih menyeluruh. Kedua, latihan profesional dan kefahaman guru pendidikan Islam perlulah kita tekankan terutamanya dalam aspek pelaksanaan pentasaran amali yang efisien serta praktikal. Guru perlulah dibekalkan dengan kaedah inovatif serta kreatif seperti penilaian melalui lakonan, simulasi, rakaman video murid atau tugasan projek berbentuk amali. Latihan ini sebenarnya menjadi sebahagian daripada pembangunan profesional berterusan ataupun continuous professional development guru agar mereka lebih bersedia melaksanakan pentasiran yang selaras dan keperluan sebenar murid. Selain itu, pihak berwajib perlu memberi perhatian kepada perkara ini. Seperti contoh, bahagian pendidikan Islam ataupun BPI boleh memainkan peranan penting dengan menyediakan modul latihan khusus serta bengkel hands on yang memberi pendekatan praktikal kepada guru-guru untuk mengurus dan melaksanakan pertasaran amali dengan berkesan dan melibatkan tahap murid yang sebenar. Dan yang ketiga, penggunaan teknologi juga boleh untuk dimanfaatkan oleh guru. Murid boleh merekod video mereka melaksanakan wudu, baca solat dan guru boleh menilai berdasarkan rakaman yang diberi. Ini juga memberi peluang kepada ibu bapa untuk terlibat sama dalam memastikan anak mereka bukan sahaja tahu tentang perkara tersebut tetapi boleh melakukannya dengan betul. Baiklah, dalam konteks etika kerja Islam, usaha meningkatkan pentasiran amali ini adalah sebahagian daripada pelaksanaan tugas secara profesional dan beretika seperti yang dinyatakan dalam kod etika guru dan juga selari dengan prinsip HPP 11 iaitu amalan profesional menurut Islam. Maka seorang guru itu bukan sekadar menyampaikan ilmu tetapi bertanggungjawab memastikan ilmu itu membuahkan kepada amalan. Nabi bersabda dalam satu hadis yang bermaksud sebaik-baik kamu adalah orang yang belajar Al-Quran dan mengajarkannya. Hadis ini mengajarkan kepada kita Mengajar itu bukanlah sekadar berkata tetapi membimbing dan juga menilai pelaksanaan. Kesimpulannya, saya ingin tegaskan kurangnya pentaksiran amali dalam pendidikan Islam sekolah rendah itu merupakan satu cabaran besar yang perlu diberi perhatian serius oleh semua pihak. Jika kita benar-benar ingin melahirkan generasi yang memahami serta mema mengamalkan Islam secara menyeluruh, maka kita tidak boleh lagi hanya bergantung kepada penilaian bertulis kita perlu bergerak ke arah pendidikan yang bersifat menyeluruh yang bukan hanya membina akal tetapi juga hati dan perbuatan. Pendidikan Islam bukan hanya untuk lulus peperiksaan tetapi membina insan yang bertakwa insya-Allah. Jadi sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.